Seramai 110 anggota daripada pelbagai agensi keselamatan dan penguatkuasa bergabung tenaga menjalankan proses nyacema di beberapa kawasan tumpuan sekitar Kota Baru bagi membendung wabak penyakit COVID-19. Program sanitasi awam COVID-19 itu membabitkan barisan anggota daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia, Majlis Perbandaran Kota Baru, Bandaraya Islam dan Polis Diraja Malaysia. Pengarah JBPM Kelantan Mat Saleh Sarbini berkata, pasukan khas bahan kimia berbahaya hazmat JBPM turut serta dalam operasi nyacema itu, yang mana mereka mempunyai kepakaran dalam menangani sebarang insiden membabitkan bahan berbahaya. Selain di pasar, pihak JBPM juga melakukan nyacema di beberapa lokasi sebelum ini, termasuk di penjara Pengkalan Cepah serta pusat pemantauan institusi pendidikan guru Kota Baru, dan ia akan diteruskan lagi di pasar Siti Khadijah.